Acik Nakal Channel, music sekilo ikat tepi sempoi Kalimantan. Jangan tinggal solat. Acik Nakal Channel, music sekilo ikat tepi sempoi Kalimantan. Jangan tinggal solat. Acik Nakal Channel, music sekilo ikat tepi sempoi Kalimantan. Jangan tinggal solat. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back my channel Acik Nakal Music sekilo ikat tepi sempoi Kalimantan. Hashtag jangan tinggal solat. Okey, konten aku kali ni aku nak ajarkan satu ilmu DIY clock spring tanpa menukar clock spring. Kebanyakan aku dengar banyak orang mengadu yang masalah clock spring rosak. Okey, untuk pengetahuan semua, clock spring ni adalah sejenis wayar yang menghubungkan airbag dan juga horn. Okey, sebelum tu yang mana baru tengok video aku ni, jangan lupa like, comment and subscribe. Semoga aku bersemangat untuk meneruskan video-video di masa akan datang. Okey, sebelum korang nak DIY macam mana aku buat ni, korang kena ingat apabila korang DIY, horn sahaja yang dapat berfungsi, tetapi airbag tidak dapat berfungsi. Sekiranya korang nak dua-dua sekali berfungsi, korang kena tukarlah clock spring baru. Jadi macam aku, dah 2 kali aku tukar clock spring yang baru, pakai setahun, dah putus balik. Jadi aku rasa aku nak gunakan horn sahaja. Aku pun DIY lah cara macam ni. Mula-mula korang kena buat satu pola menggunakan kertas untuk kita tekapkan di aluminium tin. Kemudian korang gunting ikut pola yang kita dah buat tadi. Tapi kita lebihkan sedikit, memanjang. Kemudian kita tebuk menggunakan pisau ataupun gunting ke ataupun drill, mana-mana pun boleh. Apabila kita sudah outer, kita masukkan di dalam lubang yang ditetapkan. Kemudian kita gam-gamkan dia menggunakan double side tape. Kita gam-gamkan dia yang nipis tau. Kemudian kita tampal. Kita ejah-ejah bagi dia kemas. Kemudian kita solder dekat lebihan aluminium. Kita masukkan wayar. Kemudian kita test sekali lagi. Berfungsi dengan baik. Kemudian kita potong wayar ni, ngam-ngam dia punya panjang. Kita solderkan dekat konektor wayar horn. Apabila selesai solder, kita test sekali lagi. Okey, berfungsi dengan baik. Kemudian kita skrukan.
kita try pusing-pusing sama ada lancar ataupun tidak. Ia boleh pusing 360 darjah. Korang jangan risau sebab dalam ni dah tak ada wayar, jadi tak payah risau untuk wayar putus. Korang boleh pusing ikut suka korang. Kemudian kita potong wayar airbag sebab kita dah tak pakai lagi airbag. Kemudian wayar yang putih ni pun kita potong juga. Kemudian kita test, kita ambil wayar yang berkenaan sahaja. Kita solderkan di wayar untuk memudahkan. Okey. Kita pasang balik dia punya penutup. Dan kita potong wayar ngam-ngam untuk kita masukkan di aluminium yang kecil. Kita potong wayar tu, kita solderkan wayar dan kita buat wayar tu gulungan bulatan untuk kita nak masukkan skru. Kita solderkan di kepala dia. Kita masukkan skru kecil. Kita tembak skru dengan wayar dengan aluminium sekali. Okey. Kemudian kita test. Pusing. Korang jangan risau, dia boleh pusing ikut suka korang. Lepas tu kita test. Kita ambil wayar yang kita sambung tadi dengan konektor. Okey. Dan kita isap ukok dulu sebatang. Apabila selesai, kita dah boleh buat proses untuk pemasangan.
Uish. Ada sedap dah kan? Hah? Sekian saja video untuk kali ini. Semoga kita berjumpa lagi dalam next video yang akan datang. Acik nak review sekilo ikat tepi sempoi Kalimantan jangan tinggal solat. Bye.